1,000. Approaching minimum 50. 40. Bank angle. 30. Bank angle. Bank angle. Bank angle. 40. 30. 20. 10. $1,000. $500. $400. $300. Approaching minimum 50. 40. Bank angle. 30. Bank angle. Bank angle. Bank angle. 40. 30. 20.
100. Don't think. 200. Don't think. 100. Think rate. Approaching minimum. 50. 40. Don't think. 30. Bank angle. 40. 30. 20. 10. 200. Approaching minimum. 50. 40. Bank angle. 40. 30. 20. 10. 100. Bank angle. Approaching minimum. 50. 40. Bank angle. 30. Bank angle. 40. 30. 20. 10.